Pak Cik jumpa tadi, kawan kita tu nama dia Afifuddin. MN Afifuddin. Ni berapa banyak ni, Pak Cik? Ni dia punya. Kedai dia. Satu cok. Pak Cik buka eh. Korang tengok kan? Nak tengok. Tengok kat nak sekejap lagi Pak Cik invite hang tau. Main lawan dengan juara ni. Juara ni kita lawan. Nampak ni ha, besar ni nampak, besar. Your team is banned. Kau mana ingat tu? Besarlah Kak Nap, kau nampak Kak Nap. Keluar dia besarnya nampak. Nampak. Besar. Pakcik nak, rasa yang ujung lah. Ujung selalu dia lemak-lemak kan. Kau orang tengok ni. Ujung. Nampak? Kali-kali. Lepas tu makan dengan rendang. Ulama. Sedap. Ya, RM20 kan. Dap, pakcik makan je eh. Bismillahirrahmanirrahim. Kau orang tengok pakcik. Pakcik makan yang hujung ni, dia ada macam lemak-lemak dia tu, sedap tu nampak ni. Hey, sedap wey. Nampak? Padu cok, berbaloi beli ni. RM20 berbaloi. RM1. Tak selalu pakcik beli RM18. Kecil, lepas tu tak macam ni. Pakcik nak pergi lagi lah. Esok nak beli lagi. Kau tengok ni lah. Pakcik makan eh. Korang tengok ni lah. Pakcik cicah dengan ni. Allah, bismillahirrahmanirrahim. Your team is picking. Masya Allah. Sedap sangat. Yang paling hujung sekali, dia punya lemak atas tu sedap weh. Dah sikit. Mat, jalan ni. Tak pernah. Alah, api lah rumah pakcik ni raya. Apa susah? Ya, datang je lah rumah pakcik. Malam-malam pakcik buat operation. Tapi nak konten negeri tak boleh lagi. Haa? Saya Johor, jauh. Rentas daerah, tak boleh. Blokir tak tahu. Tapi kau ingat aku budak-budak ke? Stop ya Azim. Entah daerah boleh lah. Apa tak boleh nak. Ya Allah, ayam rendang. Ayam rendang. Oi, pakcik, kita tengah makan ni pakcik. Makan apa tu? Saya makan McD. McD? Lagi power. Jadi pakcik makanan hari raya. Pakcik makan hari raya, saya makan McD ayam. McD ayam. McD dah biasa. Biasa sangat. Ni rare cok, rare. Rare ayam tu, ayam. Hanya raya saja dapat. Tak nak follow. Sonok nak makan. Au. Tak ada. Ni ada lagi, pakcik, kau tengok ni. Ya Allah, pakcik cakap tau. Memang berbaloi cok, pakcik nak pergi beli lagi esok. Korang tengok ni lah. Bapak besar tu tak? Nampak? Besar betul lemang kan? Saya tengok pakcik. Ni nampak? Besar pakcik cakap. Nampak? Gila lah besar. Buah hati ni. Puas. Puas tak besar-besar ni? Besar penumbuk? Lebih puas pakcik. Ha? Lebih puas? Alamak. Korang tengok ni. Dia punya besar dia. Hai Zeri. Tak muat mulut. Datanglah sini Nemo. Nemo, pakcik tinggalkan untuk Nemo eh. Sahur rumah pakcik tau. Pakcik tunggu. Boleh Nemo, Nemo takut. Nanti pakcik operation dia. Oi. Tak apalah, bagi miau je lah operation ni mo. Oi. Zeri. Pakcik boleh belanja skin ni? Skin lemak. Makan cok. Impian. Aku tengok siapa. Apa lagu tu cok? Jangan cok copyright.
Hei. Oi. Oi, tutup lagu tu oi. Copyright oi. Copyright oi. Nanti aku amin. Tutup kau di Discord pada aku. Ha. Sekejap. Samiro. Siapa punya dia? Amiro. Ha? Pirat. Siapa punya? Ayo, Pakcik. Syamirul. Ah, baru Pakcik nak nak mute terus. Ah, tak. Eh, kan ni mau takut lah pula nak datang sama Pakcik. Mana lah? Mana nak senyum? Ay. Ya Allah, makan dua dah cukup lah. Dah kenyang. Pakcik nak telefon nak after today tu, nak beli lagi lah. Nanti lah. Isi-isi. Memang terbaik ada punya rendang dia. Lepas tu dia ada air jagung meleleh. Sedap gila. Tahu ke, Pakcik? Tahu ke? Cuba tahu lah. Malam. Halo, bro. Ami, apa sah kamu tu, Ami? Ya Allah, Ami tercidur eh. Pakcik. Tengok komen. Lemang Priuk ada ke tak? Hai Fat Gaming. Atas tu. Hai Fat Gaming, miss you. ASMR ke tu pak cik? ASMR tu apa? Ha? Sampai 8. Ya pak cik tahu UPSR, PMR tu je lah. Fat Gaming, kamu balik rumah ke? Hai Zambri. Gap. Pakcik dah selesai makan ni, pakcik nak tutup jap. Eh, tak larat lah. Habiskan seorang. Besar bapak. Bapak besar. Balik. Sekejap, pakcik nak pergi ambil air jagung pula. Ya apa macam tu kita? Bukan balik rumah kat proses quarantine ni. Yeay, jauh dengan Fik. Dan nak kawan Fik. Tengah kau ni jai, jauh ngafi, jangan dekat. Sikit je lagi yo, nyawa sekarat meh. Kelah ber. Ah, jangan lali, jangan elik tanggam lah, elik tanggam lah. Oh. Okay, ni air dia hal, nampak miau? Yeay. Air jagung dia. Korang tengok air jagung dia eh. Jagung lele. Air kata air jagung lele, nampak? Air dia pekat tu. Wow. Memang jagung pure tu. Mana suara Valdo? Valdo sekarang suara tak ada. Suara dia dah pecah kotak. Suara dah pecah. Jadi suara dia jadi macam budak kecil. Baby. Ah. Sedap jagungnya. Dah. Ini minum banyak-banyak. Tapi tak manis air dia. Jagung dia pure.
tipu. Dia bukan jagung macam jagung biasa tau. Dia jagung yang terpilih. Apa jagungnya? Jagung-jagung Cameron. Tak nak kau miau. Eh, Fake dah balik, dah balik rumah ke? Tak, dia kat pusat quarantine. Habis raya macam mana? Kat pusat quarantine dapat handphone ke? Dapat dulu. Ah, kenyang lah. Ini yang buatkan pakcik semangat ni main ni. Sudah kenyang dah? Ah, sedapnya aku tengok pun terlio. Itulah, cok. Nampak? Ah, macam tu sedap eh. Ting aku Yahoo. Alhamdulillah. Ai jago ni pak cik.